Blue. Red. Orange. Blue. Red. Green. Orange. Blue. Orange. Red. Yellow. Red. Orange. Yellow. Green. Blue. Pink. White. Yellow. Blue. Green. Orange. Purple. Red. Black. Red.
Blue. Gray. Green. Orange. Pink. Purple. Red. White. Yellow. Red. Orange. Yellow. Green. Blue. Purple. Pink. White. Purple. Orange. Blue. Black. Red. Green.
Green. Yellow. Pink. Blue. Green. Yellow. Orange. Red.